Untuk apa? Untuk supaya dia reverse balik. Supaya dia terselamat. Supaya dia bertaubat. Tetapi manusia-manusia yang sombong seperti ini sukar diubati. Manusia-manusia yang engkar seperti ini sukar dipatah balik. Jadi watak-watak Namrus, watak-watak Fir'aun tak wujud ke hari ini? tetap wujud bahkan semua watak-watak nabi dan kaum masing-masing tetap wujud sampai hari ini dan anda perlu ingat ancaman-ancaman anda perlu melakonkan watak-watak ini kembali sama ada ada nak atau tidak sedar atau tidak jadi pilihlah watak dan lakonan yang baik hindarilah watak dan lakonan yang tidak baik jadi kembali kepada persoalan tadi Sememangnya benda tu sudah berlangsung atau belum waktu Al-Quran turun? Wahyu yang turun pada Nabi cerita pasal Nabi Ibrahim ni cerita ni berlaku dah ke tak lagi? Cerita yang dah berlaku ni zaman Muhammad. Benda tu berlaku dulu diceritakan kemudian. Zaman Nabi Musa pun sama. Adakah Al-Quran turun pada Nabi Muhammad cerita pasal Nabi Musa dan Firaun benda tu tak berlaku lagi? Dah berlaku. Semua yang sebelum zaman Nabi Muhammad dengan watak-watak bentuk individu dan kumpulan tadi dah berlaku sebelumnya. Lalu diceritakan di kemudian hari kepada umat Nabi Muhammad sebagai pelajaran, sebagai ibrah, sebagai iktibar. Supaya tidak terjadi perkara-perkara demikian di kemudian hari. Apa perkara-perkara demikian tu? Ancaman-ancaman, ujian-ujian, bala-bala daripada Tuhan Akibat berlakunya pengingkaran terhadap Allah Dan PL-PL perangai-perangai sifat-sifat yang ada pada kaum pada waktu tersebut Nuh dengan cara kaum dia Ibrahim dengan cara kaum dia Musa dengan cara kaum dia Lut dengan cara kaum dia Shu'id dengan cara kaum dia tetapi dah diberitakan pada kita Semua kumpulan-kumpulan sifat Semua kumpulan-kumpulan perangai ini Akan kembali ke akhir zaman Perangai kaum Nabi Lut LGBT ni Lesbian, gay Transseksual T apa? T transseksual lah B, biseksual Tak ada, tak ada hari ni kot Tak ada kot Perangai kaum Nabi Lut tak ada kan Tak ada ada ni ada. Dia akan berulang balik. Kaum Nabi Syuib menipu pada timbangan, menipu pada takaran. Eh, hey, kita ni bagus semua ikut kilo dah. Kalau 10-10 tinggal. Tak tipu pun orang lain. Tak ada kah tipu orang. Banyak menipu unsur ekonomi dan perniagaan. Kaum Nabi Musa tu banyak terjebak dengan sihir-sihir. Tak ada dah kesihir hari ni. Eh, kita zaman moden ustaz. Zaman Zaman astro. Mana ada sihir-sihir? Tak ada rakan sihir bangga ini. Belambak lagi orang kena sihir. Kadang-kadang ustaz tak cukup nak berubah orang yang kena sihir. Zaman Namrus, pencakar langit. Zaman Nabi Isa, zaman Nabi itu, zaman Nabi ini. Semua akan diulang kembali dan watak ini akan berhimpun di akhir zaman. Sama ada terkena atau tidak dengan ancaman tadi, itu terselahlah kepada kita bagaimana untuk filter bagaimana untuk tapis tabiat-tabiat yang buruk kaum-kaum terdahulu agar tidak sampai pada kita tapi satu peringatan kenapa saya sebut pada mukadimah awal tadi silang kata sebab benda ini datang secara berzilang dan ancaman dia dalam bentuk lain yang sukar kita nak kupas senang cerita hak berlaku kita boleh hurai Pam kemalangan Cikgu pi sekolah esok ha, Ceritakan kemalangan yang berlaku Depan rumah kamu semalam Oh Ada seorang pakcik tu naik motor Sekian-sekian Mari kereta MPW Azora Sekian-sekian Senang tak nak cerita benda yang berlaku dah Senang tapi dia terbalik ancaman ini bila datang ayat-ayat Al-Quran walaupun secara tidak jelas dan datang sunnah-sunnah Nabi untuk mazahir-mazahir keluarnya ancaman-ancaman yang terbaru. Inilah yang kita sebut tadi Imam Mahdi. Jelas tak pada kita sampai hari ini? Tak jelas. Dan kita duk cari tak jumpa. Sebab benda tu akan berlaku hani yang jadi payah ni. Ha tadi berlaku dah Allah cerita tak apa. Ha ni pun Allah cerita tapi tak wujud, tak keluar, tak zahir. Dajjal, duk baca hari-hari surah al-kahfi. Kenal dak dajjal? Tak kenal juga. Duk baca hadis-hadis tentang dajjal, sifat dia, perangai dia, buruk dia, simbol-simbol dia, fitnah-fitnah dia. Jumpa dak dajjal? Tak jumpa juga. Payahnya. Panji hitam. Ramai orang claim, ramai orang dakwa panji hitam. Sat keluar kau sana, sat keluar kau sini, sat keluar kau sini, sat keluar kau sini. lalas las sekali mana panji hitam betul? Tak tahu lagi. Jadi ancaman-ancaman mazahir ni akan keluar mengikut ketetapan dan takdir daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akibat keterbalikan silang kata tadilah yang menyebabkan kita ni jadi terkeliru keliru untuk mengenal watak yang sebenar dan keliru untuk mengenal mazahir-mazahir watak yang akan keluar nanti. Jadi apa kemampuan yang kita ada sememangnya kita perlu kembali kepada dua sumber utama, Quran dan juga sunnah. Tetapi ada pandangan-pandangan yang menyakitkan hati kita. Konon-kononnya hari ini Bila kita kata Dajjal akan keluar Melalui sifat-sifat Yang disifati oleh Rasulullah dalam hadis Kita cuma tunggu Dajjal itu keluar Dalam bentuk yang sebenar Hari ini sebelum Dajjal keluar Jangan cuba relate Jangan cuba hubung Jangan cuba perkaitkan dengan mana-mana organisasi Jangan cuba perkaitkan dengan mana-mana pertubuhan. Jangan cuba kaitkan dengan mana-mana simbol. Jangan cuba kaitkan dengan mana-mana lambang. Kerana hak disebut lambang ke simbol ke organisasi ke kumpulan ke bangunan lebih kepada andaian dan agakkan tak ada kepastian. Jadi nak tunggu hak pasti biar hadis Nabi sebut dajak tu keluar sungguh baru kita bersedia agak-agak dan bersedia ke kalau dajak keluar betul hak tak keluar lagi ni apa yang dah jadi kat kita sekarang apa yang dah jadi kat kita sekarang dalam keadaan dia tak keluar lagi ni baru fitnah dia baru tuan tubuh tak keluar lagi baru fitnah dia dia sendiri tak zahir lagi dah macam-macam kerosakan dah macam-macam kemusnahan dah macam-macam haru biru apatah lagi kita nak tunggu dia betul-betul keluar dalam bentuknya yang asli tu pun kalau dia keluar bentuk yang asli kita kenal ke tak confirm ustaz saya kenal kalau dia keluar betul-betul siapa berani confirm angkat tangan kita pun tak berani begitu juga dengan imam mahdi kita hanya baca melalui kriteria dan sifat-sifat dia kita pun tak tahu mungkin dia dah keluar tapi kita tak kenal atau dia belum keluar cuma yang kita bimbang bila dia keluar kita yang jadi musuh dan penentang utama dia kita bukan jadi pendukung dia sebab apa sebab kejahilan kita tentang hal-hal yang berkaitan dengan dia ini semua adalah kemunasabahan-kemunasabahan yang memungkinkan boleh berlaku sebab jumlah tentera-tentera yang akan keluar nanti ramai ke tak ramai tak ramai pun lebih kurang jumlah bilangan tentera badar 313 dan inilah sebenarnya bila dajar, kita tengok pattern sebenar umat-umat selain daripada umat Islam kita perlu tahu mereka ada yang beragama Yahudi betul mereka ada yang beragama Kristian betul mereka ada agama Buddha, mereka ada agama Sikh, mereka ada agama Hindu dan pelbagai agama lain dan mereka juga mengakui dan klaim bahawa di sisi mereka ada kitab suci masing-masing dan kita bukan nak membicarakan tentang hal tersebut walaupun kita hari ini dengan dominannya bahawa perkaitan kita untuk membicarakan soal ancaman dan akhir zaman apa ni, tertunjang kejap pada Quran dengan Sunnah kalau kita pergi tanya orang Kristian, agak-agak dia nak guna dak Quran Sunnah kita. Dia tak akan guna, dia akan berlapik pada kitab Injil, kitab Bible. Sekurang-kurang empat Bible tu kan. Injil Mark, Injil Matthew, Injil John, Injil Luke. Kalau pergi tanya orang Buddha, agak-agak dia nak guna kitab apa? Nak guna dak kitab Injil? Dia tak akan guna, nak guna Quran tak akan guna, dia akan guna tripitaka dia, tiga bakul tu, suta pitaka, wisaya pitaka, abidhamma pitaka. Kalau pi kat orang Hindu agak-agak nak guna apa? Guna kitab Weda dia, Rig Weda, Yajur Weda, Sama Weda, Atarwa Weda. Pi kitab Sikh pun kitab dia, agama ni pun kitab dia. Mereka ada pemahaman yang tersendiri mengapa mereka klaim ini sebagai kitab suci masing-masing. Tetapi perlu diingatkan beberapa perkara. Bila dia dikaitkan dengan agama dan kitab suci dan otomatik, otoriti paling tinggi dan besar, hal keterkaitan dengan akidah dan keimanan. Pasti setiap agama yang mengklaim bahawa mereka mempunyai kitab suci masing-masing, pasti ada kisah-kisah tertentu untuk dikaitkan dengan latar belakang akhir zaman kita dikaitkan dengan ramalan-ramalan daripada hadis Rasulullah ada kes-kes tertentu bila tanya orang Kristian sekalipun mereka ada ramalan mengikut kitab dan agama mereka terutamanya kitab Nabi Daniel pernah dengar Nabi Daniel? Pernah dengar tak Nabi nama Nabi Daniel? Pernah. Doktor Daniel tu biasa tu tu aa, doktor kita. Nabi Daniel. Nabi Daniel hidup selepas siapa? Selepas Musa ke sebelum Musa? Ha? Selepas Nabi Musa Dia hidup pada zaman penyerangan awal kerajaan Palestin, Kerajaan Babylon di bawah Raja Nebuchadnezzar Kerajaan Palestin paling awal Yang kukuh, yang teguh tu Tiga kali diserang Kerajaan Babylon serang bila baru nak naik pula, kerajaan Parsi serang. Baru nak naik pula, kerajaan Rom serang. Maharaja Andrian. Zaman awal tu, Nebuchadnezzar, Bukhtansur serang. Zaman tu, zaman Nabi Daniel. Di samping tiga Nabi lain, ada Nabi Hananya, ada Nabi Azria, ada Nabi Misail. Zaman ni lah, 80 orang roba Yahudi dan Nabi-Nabi ini dibawa ke Babylon. Dibawa ke Babylon Lalu di sinilah berlaku Peristiwa paling hitam dalam sejarah Apabila Taurat-Taurat yang mereka miliki Mula ditafsirkan bukan lagi dengan panduan agama Tetapi Taurat-Taurat ini Mula ditafsirkan dengan panduan <coughs> Akal Kepala otak Lalu lahirlah Pentafsiran bagi Taurat Iaitu kitab Tal Talmud. Pernah dengar tak kitab Talmud? Ha ni Talmud. Talmud pula ada dua, Talmud Babylon, Talmud Palestin. Tak payah cerita hal Talmud malam ni. Itu zaman Nabi Daniel. Banyak rujukan-rujukan perkaitan peristiwa akhir zaman biasa orang Kristian akan rujuk pada kitab Nabi Daniel. Tetapi ada tiga lagi Nabi. Yang ini juga merujuk kepada peristiwa akhir zaman tapi dia tak umum macam kitab Nabi Daniel. Tetapi dia lebih menjurus kepada cerita tentang kedatangan Mesiah terakhir. Penyelamat terakhir iaitu Nabi Nabi Isa. Kita juga ada kontak ramalan tentang Nabi Isa melalui hadis Nabi. Mereka juga ada melalui lisan Nabi masing-masing mengikut akidah dan kepercayaan mereka. Antara tiga Nabi yang paling penting ialah dalam Nabi Im Aharonim. Oh, sudahlah. Tahu tak Nabi Im Aharonim tu? Wah, tak tahu, biar dulu. Okey. Kitab utama orang Yahudi, dia panggil Tanakh. T A N A K H, Tanakh. Dalam Tanakh tu pecah tiga komponen. Yang pertama kita panggil Taurat. Yang kedua kita panggil Nevi'im. Yang ketiga kita panggil Ketuvim, bukan daun ketum, Ketuvim. Taurat, Nevi'im, Ketuim Aksara, akronim huruf depan tu TNK tu yang membentuk perkataan tanah tadi Jadi tadak tanah tadi sebenarnya terbentuk Aksara, akronim depan tu Taurat, Nevi'im, Ketuim Taurat ni Taurat lima lah Taurat Nabi Musa ataupun Pentateuch Dalam tu ada lima kan The Book of Genesis The Book of Exodus The book of Levi, the book of Deuteronomy, the book of number. Itu cerita Taurat Nabi Musa. Kalau Nevi'im, ada Nevi'im Rishonim. Ada empat pula cerita tentang Nabi Yusha' itulah, Hak peneman Nabi Musa, dia panggil Joshua. Ada kitab Nabi Nabi Samuel. Ada kitab Hakim-Hakim yang 12. Ada kitab Raja-Raja Malakhim. Hakim dia panggil Softim. Ada pula Neviim Aharonim empat bahagian. Yang pertama Nabi Yesaya, yang kedua Nabi Yeremia, yang ketiga Nabi Yehezkiel. Tiga nabi inilah yang banyak menjurus kepada berita dan ramalan tentang kembalinya kedatangan Sang Mesia, juru penyelamat yang sebenar. Yang keempat tu baru masuk Tre Asar, 12 nabi-nabi kecil di sisi orang Kristian. Bermula dengan Nabi Hosea, Nabi Yul, Nabi Amos, Nabi uh, Obaja, Nabi Nahum, Nabi Mikho, Nabi Hebekuk, Nabi Yunus, Nabi Zefanya, Nabi Hajai, Nabi Zakaria, Nabi Malachi. Pernah dengar? Tak pernah biar. Ni Nevi'im Aharonin cerita pasal tiga orang tadi. Yesaya, Yeremia dan Yehezkiah. Tiga Nabi ni lah yang banyak membicarakan tentang apa? tentang kedatangan juru penyelamat palsu juru penyelamat sebenar palsu merujuk kepada penyelamat bermata satu penyelamat sebenar merujuk kepada nabi nabi Isa dan ramalan ini juga dah diberitakan oleh Rasulullah kita nak tolak atau tidak ramalan mereka kita tolak seolah-olah tak pernah turun seorang nabi pun pada bani Israel tak turun Nabi kepada Bani Israel Sedangkan 70% Nabi turun pada Bani Israel Bukan kita maksud tak menolak Maksud kita di sini ialah sebagai komparatif Sebagai perbandingan bukan untuk dijadikan hujah Bukan untuk dijadikan dalil dan bukti Inilah kesilapan terbesar bila hari ini Setiap event-event dan peristiwa yang berlaku Kalau kita hubung dan relate tentang kisah akhir zaman mereka kata kita gunakan kaedah pluralisme ingat pluralisme lain pluralisme bermaksud penyama rataan dalam semua konteks agama dia nak kaitkan dengan pluralisme yang sebenar pluralisme yang sebenar ialah barang siapa yang beriktikad barang siapa yang berkeyakinan semua agama ni adalah sah. sama tu betul-betul pluralisme Contoh kita kata hari ini agama Hindu dengan agama Islam sama saja. Semua betul. Semua bagus, semua baik. Itu pluralisme. Dan menjadi kesalahan dalam konteks pluralisme dari sudut ibadat ni Islam ni lebih bagus daripada agama Hindu jadi salah kalau kita kata lagu tu. Dari sudut perayaan orang Kristian pun kata bagus Kristian daripada Buddha. Jadi salah kata lagu tu dalam konteks pluralisme. Tak boleh hang lebih, tak boleh hang kurang, kita semua sama. Sama ke? Sama ke semua agama ni? Tak sama. Tapi siapa yang duk laun laungkan pluralisme dan liberalisme sekarang? Ramai nak penganut depa? Dua orang ke? Beribu-ribu bang belakang depa. Bukan dua orang belakang pluralisme. Bukan dua orang belakang liberalisme. Beribu-ribu. Dalam tu mungkin ada orang is Ada orang Islam kita pun Dan hak bukan Islam Yang kata semua agama sama Bila kita cabar masuk agama Islam Dia berani ke tak? Dah hang kata sama masuklah orang Buddha Sekejap Islam sama saja Dah sama kan? Agama mana pun tak apa Pasal apa dia tak berani? Pasal apa dia tak berani? Eh dah kata sama ikutlah hak mana-mana pun dah tu sama, hak ni sama ok, semua masuk Islam, dah sama je duk Islam pun lagu tu, han duk belah tu pun lagu tu juga berani ke tak berani? tak, kenapa masih sukar nak tinggalkan etikot lama sebab itu cuma mainan di mulut tapi dalam hati mereka tak beriktikot pun tentang pluralisme seolah-olah bila kita cerita tentang perkaitan hubungan campur aduk ini kita cerita satu peristiwa kita cerita satu event kita baca ayat Quran kita baca sunnah Nabi kita datangkan komparatif perbandingan kitab Injil kitab tu pandangan ni pandangan ni dia kata kita melakukan pluralisme dia tak faham antara komparatif dan pluralisme pluralisme ni datang ayat Quran pun kamu kena percaya hadis Nabi pun kamu kena percaya kitab Injil pun kamu kena percaya baru ada pluralisme saya suruh percaya ke? Saya cuma datangkan bentuk komparatif sebagai perbandingan. Islam melalui hadis Nabi kata lagu ni. Agama Kristian melalui kitab Nabi Daniel kata lagu ni. Kitab Nabi Yeremia kata lagu ni. Nak suruh buat perbandingan bukan nak suruh percaya. Kena faham mak tu jangan terlepas kekeliruan. Jangan mudah kita lontarkan tuduhan-tuduhan kepada orang lain dalam bentuk ungkapan-ungkapan tadi kalau kita tak faham isu dan suasana yang sebenar.